Terkejut dengan harga durian Belanda RM60 sebiji yang dibelinya, mendorong seorang pesara guru mengusahakan sendiri tanaman terbabit selain menceburi usaha menghasilkan puri buah berkenaan. Pesara guru bahasa Inggeris Sekolah Kebangsaan Kampung Endah Abdul Karim Abdul Aziz 57 nekat bersara tahun lalu semata-mata mengusahakan durian Belanda sepenuh masa kerana berbekalkan keyakinan buah terbabit yang mempunyai khasiat untuk kesihatan. Meskipun kurang dikenali dalam kerjaya baharu itu, beliau yang mesra dengan panggilan Wak Karim tidak takut mencuba kerana yakin pelaburan dan keyakinan khasiat buah terbabit boleh memberi pulangan lumayan. Sambutan dari masyarakat di Malaysia tidak kira bangsa, sama ada Melayu, Cina dan India. Kadang-kadang saya terfikir ya, untuk membawa masyarakat sama-sama saya melibatkan diri dalam perusahaan ini. Banyak kebaikan yang kita boleh peroleh dari kalau kita minum atau makan jus durian Belanda. Salah satunya ialah sebagai salah satu alternatif di bidang perubatan untuk mengidap penyakit kanser. Permintaan yang terlalu tinggi membuatkan saya terfikir untuk mengajak masyarakat menanam lebih banyak pokok durian Belanda. Sebab selain daripada pasaran di negara kita, permintaan dari luar negara pun sudah mula masuk. Bukan saja buah durian Belanda, malah daun dan ranting muda durian Belanda pun mereka memerlukan. Selepas benar-benar sejuk, barulah